Yang ini dah boleh? Kalau ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qul ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر صدق الله العظيم. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sawma ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddamat min zambih. Sadaqah Rasulullah. Alhamdulillah, alhamdulillah pertama-tamanya dan buat selama-lamanya kita rafakkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana dengan kasih sayang Allah SWT, alhamdulillah, saat ini dan ketika ini kita masih diberi peluang oleh Allah SWT menyambut Ramadan. Hari ini Ramadan yang kedua, 2 Ramadan. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah. Pada tahun ini kita menghadapi dalam suasana bulan Ramadan yang mana kita ni diperintahkan untuk kita ni berpuasa dalam keadaan yang mana kita menghadapi suasana negara kita, bahkan seluruh dunia menghadapi suasana COVID-19, yang mana satu penyakit yang disebut coronavirus pada kita. Jadi alhamdulillah dalam suasana yang demikian kita menghadapinya dengan keadaan kita redha kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kita disuruh, jadi kita sifat diri orang yang beriman kepada Allah itu untuk kita mematuhi perintah yang diperintahkan oleh Allah dan juga ulil amri. Sebagaimana yang telah ditegaskan pada kita ini, dalam istilah kerajaan kita menyatakan stay home. Kata wong Jawa ngarani kon jekong nang omah. Jadi bila kata kon jekong nang omah ki, yang jekong meneng-meneng wae ojo maring dindi. Insya-Allah tuan-tuan. Jadi syukur kita ni kepada Allah kerana dalam suasana bulan Ramadan ini, Ramadan 1440 Hijrah, menjadikan diri kita sebagai hamba yang benar-benar meraih kasih sayang Allah SWT. Baik tuan-tuan, dalam erti kata sidang pendengar yang dirahmati sekalian, bahawa sesungguhnya sebagaimana perintah Allah SWT menyatakan pada kita dalam suratul Baqarah ayat 183 dan juga ayat 184,
Yang Allah menyatakan pada kita, wahai orang-orang yang beriman, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam, diwajibkan atas dirimu berpuasa. Jadi alhamdulillah, syukur kita kepada Allah SWT yang mana pada tahun ini kita dapat bertemunya Ramadan sebagaimana yang kita sebutkan, sebagaimana yang kita lafazkan 3 bulan sebelum, mana kita berdoa kepada Allah, minta kepada Allah, Allahumma barik fi Rajabin wa Sya'ban wa balikna Ramadan. Jadi alhamdulillah kita dapat dipertemukan dengan bulan Ramadan walaupun dalam suasana kita ni PKP, Perintah Kawalan Pergerakan. Jadi alhamdulillah tuan-tuan, moga-moga dengan apa yang kita hadapi ini kita meraih kasih sayang Allah SWT. Sifat diri orang yang beriman itu seharusnya setelah mana tibalah saat kita hari ini diwajibkan berpuasa untuk bulan Ramadan dan menjadikan kita sebagai orang yang beriman kepada Allah menunaikan rukun Islam kita yang ketiga, iaitu berpuasa di bulan Ramadan. Bukan hanya sekadar kita mengucap kalimah syahadah sembahyang saja, bahkan bila tibanya Ramadan kita kena untuk berpuasa. Kerana apa tuan-tuan? Kerana Allah juga menjelaskan pada kita, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kerana sesungguhnya telah diwajibkan, sebagaimana telah diwajibkan terhadap orang-orang yang sebelum kamu. Jadi kalau kita melihat daripada apa yang diceritakan oleh Allah SWT dalam Al-Quranul Karim, orang yang terdahulu telah pun menjalani puasa. Contohnya tuan-tuan, kepada umat Nabi Daud, puasanya selang sehari. Ini hari puasa, besok tak puasa. Mana selang sehari. Jadi kita syukur kepada Allah SWT bagi umat Nabi Muhammad Rasulullah SAW yang mana diwajibkan puasa dalam 12 bulan itu, 1 bulan bila tibanya bulan Ramadan, maka umat Islam sebagai umat Nabi Muhammad SAW untuk melakukan puasa Ramadan. Syukur alhamdulillah kita dapat menjalani puasa pada tahun ini 1441 Hijrah. Alhamdulillah. Sedang jemaah, sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kerana sesungguhnya sifat hal yang demikian supaya menjadikan sifat diri kita orang yang benar-benar untuk raih kasih sayang Allah Ta'ala. Sebab itu Allah menyatakan dalam ayat seterusnya, la'allakum tattaqun, semoga kamu menjadi takwa. Jadi sebenarnya dalam erti kata kita ni orang yang meraih kasih sayang Allah Subhanahu Wa Ta'ala adalah bagaimanakah Ramadan yang kita sambut sekarang ni tuan-tuan. Kita baru hari yang kedua daripada bulan Ramadan. Jadi ulama juga menyatakan pada kita cara mana, bagaimana kita untuk menyambut Ramadan Al-Mubarak ini tuan-tuan. Jadi kerana dalam arti kata kita sifat diri kita orang yang beriman kepada Allah, Nabi menegaskan riwayat daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi bersabda, man sauma ramadana imanan wahtisaban. Apa yang Nabi SAW menyebutkan pada kita, bersabda, barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan keikhlasan. Penuh dengan keimanan. Maksudnya apa tuan-tuan? Bagaimana cara kita dalam melaksanakan bulan Ramadan. Jadi perlulah kita diingat. Ulama menyatakan pada kita bahawa sesungguhnya terdapat banyak cara untuk kita menyambut kedatangan bulan Ramadan agar kedatangan memberikan rahmat dan keberkatan buat kita semua. Antaranya disebutkan ulama menyatakan pada kita pertama-tamanya iaitu mengenai perbaiki niat kita. Perbaiki niat kita yang pertama. Kerana apa? Allah SWT berfirman dalam suratul Bayyinah ayat 5, wa ma umiru illa liya'budullaha muhlisina lahuddin. Allah menyatakan pada kita
padahal mereka tidak diperintahkan melainkan supaya menyembah Allah dengan mengikhlaskan ibadah kepadanya. Jadi inilah antara perkara, tuan-tuan, kita syukur kepada Allah SWT datangnya bulan Ramadan yang barakah ini. Sesungguhnya pertama-tamanya niatlah itu menjadi keutamaan kita. Kerana apa? Bahawa sesungguhnya tanpa niat maka ianya tidak dikira sebagai ibadah, boleh jadi hanya menjadi adat kebiasaan sahaja. Persiapkanlah niat kita untuk menghadapi Ramadan ini hanya kerana Allah semata-mata. Jika jantung hati tidak terfokus hanya untuk mencari keredaan Allah SWT, maka amal perbuatannya selepas itu akan menjurus kepadanya jua. Jadi syukur kita kepada Allah. Bahkan dalam erti kata tadi, untuk kita meraih kasih sayang Allah Ta'ala, untuk mendapatnya keberkatan daripada Ramadan itu sendiri, maka sesungguhnya perbaiki niat bukanlah sesuatu yang mudah, semudah mengungkapkan di bibir. Maka para salafus soleh juga tidaklah terlepas dari kepayahan ini. Kerana disebutkan, ulama menyatakan pada kita, Sufyan Al-Thawri menyatakan rahmatullah alaih, meskipun dengan kehebatan ilmu dan kewarakannya juga pernah berkata, tidaklah pernah aku merawat sesuatu yang paling sukar melainkan niatku, iaitu untuk ikhlas kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu hal keadaannya kita, tuan-tuan. Dalam erti kata menyambut Ramadan ini, maka kita kena betulkan niat kita untuk kita raih kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu Nabi menegaskan kepada kita, barang siapa yang dapat berpuasa di bulan Ramadan dengan penuh keimanan, makna sifat diri kita ini untuk raih kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulama juga menyatakan pada kita yang kedua, iaitu untuk raih kasih sayang Allah Ta'ala, yang keduanya berdoa kepada Allah. Ini menjadi keutamaan kita ini. Kita kena mohon munajat kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jika kita melihat perihal golongan salafus soleh dalam menyambut Ramadan, antara yang diamalkan oleh mereka adalah dengan berdoa. Begitu juga dengan Nabi Muhammad SAW, yang mana di dalam sebagian hadis meriwayatkan mengenai perihal doa Nabi SAW untuk diberkati dalam bulan Ramadan, dan juga ketika melihat anak bulan Ramadan, antara doa-doa telah disebutkan pada kita. Sebab itu dalam istilah Ramadan ini, untuk kita memperbanyakkan doa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Doa yang kita sebut selalu dalam ibadah kita, terutamanya sembahyang tarawih kita selalu disebutkan dengan doa Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anna. Inilah antara doa yang kita mohon kepada Allah, semoga Allah Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa kita. Sebab itulah menjadi keutamaan pada kita ini, sifat diri orang yang meraih kasih sayang Allah Ta'ala adalah untuk kita memperbanyakkan doa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan Nabi menyebutkan pada kita ialah bagaimanakah amalan ibadah puasa kita, berpuasa di bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan keikhlasan kepada Allah. Wahtisaban, mana kita memperbanyakkan doa dan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sudah pendengar yang dihormati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dalam perjalanan hidup kita ini, kita diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu pentingnya doa, tuan-tuan. Ini hari kita diuji oleh Allah Ta'ala dengan penyakit yang disebut sebagai COVID-19. Inilah untuk kita mohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita minta kepada Allah dalam setiap solat kita, kita mohon kepada Allah dengan memohon doa Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junudi wal juzam min syai'im minal asqam birahmatika arhamar rahimin. Inilah antara sebagian doa yang kita minta kepada Allah. Mudah-mudahan
dengan kasih sayang Allah SWT itu, Allah bebaskan kita ni, dipercepatkan COVID-19 berlalu daripada kita. Ini antara keberkatan dalam bulan Ramadan ini, tuan-tuan. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan, dalam hidup kita ini lain tak bukan untuk kita meraih kasih sayang Allah SWT. Kita sebagai manusia yang tidak ada apa-apa kekuatan, melainkan Allah jua yang memberinya. Baik, dalam erti kata kita menghadapi suasana Ramadan ini, maka sesungguhnya untuk kita yang ketiga ini dijelaskan oleh ulama, untuk memperbanyakkan membaca Al-Quranul Karim. Sebab itulah Ramadan adalah bulan yang amat istimewa, kerana sesungguhnya di dalamnya diturunkan Al-Quran yang menjadi petunjuk buat sekalian manusia. Kerana Allah SWT berfirman dalam suratul Baqarah ayat 185 yang bunyinya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, syahru ramadhan allazi unzila fil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Inilah Allah SWT menyatakan pada kita di saat kita menjalani ibadah puasa Ramadan ini, untuk kita memperbanyakkan membaca Al-Quran. Ya tuan-tuan, kita hari ini yang mana dijelaskan oleh Allah Ta'ala, yang maksudnya Allah Ta'ala menyatakan masa yang diwajibkan kamu berpuasa itu ialah bulan Ramadan yang padanya diturunkan Al-Quranul Karim, menjadi petunjuk bagi sekalian manusia. Inilah penawar bagi kita ni Al-Quran, dan menjadikan keterangan-keterangan yang menjelaskan petunjuk dan menjelaskan perbezaan di antara benda yang benar dan juga yang salah. Jadi suratul Baqarah ayat 185. Jadi dengan erti kata tadi tuan-tuan, dengan kasih sayang Allah SWT ini, bila mana suasana kita hari ini, kita berada stay home, duduk di rumah. Maka bila mana kita ni duduk di rumah, maka banyak kita merancang bagaimanakah kita nak jadikan bacaan Al-Quran ini kita gunakan sebaik mungkin. Kita masa banyak di rumah, mungkin kita hari ini kita membuat halakah Al-Quran bersama dengan ahli keluarga kita. Contohnya tuan-tuan, dalam suasana kita menghadapi, kalau kita waktu pagi, kita saat kita bangun sahur, kita kejutkan anak-anak kita untuk sama-sama kita melakukan solat sunat. Rugilah seandainya kita ini bangun sahur dengan tidak melakukan sebarang sembahyang sunat. Kita tidak melakukan amal ibadah sembahyang, hanya kita bangun sahur semata-mata, maka rugilah kita menjalani ibadah puasa tersebut. Jadi dalam erti kata tadi, untuk kita menyatakan yang kita ini gunakan sebaik mungkin dalam bulan Ramadan, memperbanyakkan Al-Quran, maka kita wujudkan dalam suasana keluarga kita sendiri, untuk sama-sama mentadarus Al-Quran. Kita buat halakah. Kalaulah keluarga kita yang besar, kita wujudkan mungkin 2 ataupun 3 kumpulan untuk sama-sama kita membaca Al-Quran bersama. Ini hari, mungkin dulu kita Ramadan, ya tak, cara ni kita biar orang kaya iki poso ni saiki kena jekong nang rumah, orang mentu nang rumah, nak biar yo maring masjid, maring surau, ya tak, kita baca Quran sama dengan ahli Korea kampung kita. Sekarang tak tuan-tuan. Ni oleh kerana Ramadan dah, PKP ni, perintah kawalan pergerakan, isorokan maring dindi, yang jekong nang rumah, baca Quran bareng-bareng sekolah ahli keluarga. Ya, mudah-mudahan tuan-tuan kita mendapat keberkatan dalam hidup ini, kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu ulama menyatakan pada kita, yang ketiganya memperbanyakkan membaca Al-Quranul Karim. Sebab itulah tuan-tuan,
Dalam arti kata, kita kena banyakkan membaca Al-Quran. Sebaik mungkin kita jadikan halaqah kita ni sampai kita khatamkan baca Al-Quran. Bahkan bukan sekali, mungkin 2 kali, mengikut sejauh mana kemampuan kita ni tuan-tuan. Baik, untuk kita mengisi kehidupan kita ni dalam bulan Ramadan, untuk meraih kasih sayang Allah Ta'ala, ulama menyatakan pada kita tidak terlepas yang keempat, iaitu bersedekah ataupun memberi makan tuan-tuan. Allahu Akbar. Inilah yang kita jadikan dalam kehidupan kita bulan Ramadan, untuk bersedekah. Menjadi satu keutamaan pada kita. Kerana apa? Dalam hadis, sebuah hadis riwayat Imam Al-Bukhari rahmatullah daripada Ibnu Abbas radhiyallahu ajma'in, menyatakan pada kita bahawa sesungguhnya kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ajudan nas wa ajuda ma yakuna fi Ramadan hina yalqahu Jibril wa kana Jibrilu alaihi salatu wassalam yalqahu fil kulli lailatin min Ramadan fadarasuhul Quran wala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajudu bil khairi min rihil mursalah. Yang maksudnya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang yang paling pemurah dan menjadi lebih pemurah pada bulan Ramadan. Ketika Jibril alaihissalam bertemu dengannya, adalah Jibril alaihissalam bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada setiap malam pada bulan Ramadan. Allahu Akbar. Kemuliaan Nabi ini, bahawa sesungguhnya bulan Ramadan lah sentiasa Jibril alaihissalam bertemu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa tuan-tuan? Bahawa sesungguhnya setiap malam pada bulan Ramadan untuk mengulang kaji Al-Quran, dan kemudiannya Rasulullah SAW menjadikan lebih pemurah daripada hembusan angin yang pantas. Riwayat Al-Bukhari. Ni tuan-tuan, kasih sayang Nabi ni bila kata bulan Ramadan, Allahu Akbar, sedekah Nabi ni bagaikan hembusan angin. Allah, maknanya tuan-tuan, dalam arti kata ni, kita ada bulan Ramadan, kita dituntut untuk kita ni bersedekah. Jangan kita ni bila mana Ramadan kita jadikan suasana, walaupun suasana bulan makan ni tuan-tuan, sehari kita tak makan, woi, weteng ngelih tuan-tuan, satu hari tak makan. Allahu Akbar. Bila kata dah jumpa makanan, Allahu Akbar, sampai tak ingat jiran kita, sampai tak ingat keluarga kita ni tuan-tuan. Iaitu janganlah sampai begitu. Rugi kita ni. Kita ni puasa mentingkan diri sendiri, maka jadikan sifat diri kita orang yang nak bersedekah. Sebagaimana Nabi anjurkan pada kita ni, kita bila kita ni makan, kita ingat jiran kita. Bila kita makan, ingat saudara mara kita ni. Sebab itu jadikanlah bulan Ramadan ini bulan untuk bersedekah sebaik mungkin tuan-tuan. Ya tak? Kita dalam erti kata, kita tak tahu dalam suasana kampung kita, taman kita ni ada orang yang susah, ya kan? Ada yang susah. Sebagaimana kita melihat dekat Facebook, sebagaimana sahabat-sahabat kita buat roadshow untuk buat sedekah ni tuan-tuan. Hak kita sesama Islam ni tuan-tuan, ikramul muslimin, ikram kita dengan Islam kita ni. Kalau melihat daripada sahabat kita Abid Liu bersungguh-sungguh dalam menyatakan infaknya kepada manusia, hak kita sesama manusia tuan-tuan. Jadi kita berasa syukur kerana apa? Ada di kalangan manusia yang sanggup melakukan amal ibadah untuk raih kasih sayang Allah Ta'ala. Jadi kita ni sebagai manusia yang tak mampu, kita berdoa kepada Allah, janganlah sampai kita menghina, kita mencela dan sebagainya. Jangan tuan-tuan. Ni ada kena perkara, ya Allah Akbar, jauhkanlah tuan-tuan. Kita kena bersangka baik kepada saudara kita. Kita kena bersangka baik dengan Allah. Kerana apa? Sesungguhnya
segala-galanya itu datang daripada Allah SWT. Kita ni sebagai manusia lemah, mohonlah keampunan. Kita ni tak lemah tuan-tuan. Sebab itulah dalam penting kata, jadikan sifat kita orang yang meraih kasih sayang Allah Ta'ala. Jadinya dalam Ramadan ini, perkara yang perlu kita nak laksanakan antaranya lagi ialah ulama menyatakan kepada kita yang kelima, qiyam, iaitu berdiri malam tuan-tuan. Inilah satu perkara yang dituntut dari Allah SWT pada kita. Kerana sesungguhnya menyatakan pada kita, iaitu qiyam yang dimaksudkan di sini ialah dengan menghidupkan malam hari di bulan Ramadan dengan beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Disunatkan bagi kita untuk menunaikan solat sunat yang dikenali dengan solat tarawih secara berjamaah ataupun bersendirian. Terdapat sebuah hadis yang menceritakan tentang ganjaran bagi mereka yang menunaikan qiyam, yakni solat malam. Ianya seperti mana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyatakan pada kita, man qama ma'al imami hatta yang syarifa kataballahu lahu qiyamal laili. Maknanya apa tuan-tuan? Maksudnya barang siapa yang solat qiyam bersama imam sehingga selesai, maka Allah Ta'ala memberi ganjaran qiyamnya sepanjang-panjang malam. Riwayat Tirmizi, An-Nasai, Ibnu Majah. Jadi apa yang disarankan oleh Nabi SAW antaranya ialah bulan Ramadan kita untuk memohon maghfirah dengan kita melakukan sembahyang sunat malam tuan-tuan. Sebab itu dalam erti kata, bila kita sebut dia sembahyang malam ini tuan-tuan, bukan perkara yang mudah. Sebab itu dalam erti kata, terutama sekarang ni, dalam suasana sekarang ini, kita duduk di rumah, kita taklah istilah kata sembahyang bangun pagi terus pergi masjid, tak. Tapi yang kita bangun di rumah, maka sifat diri kita ini, maka kita jadikan, bukan kita seorang yang nak beramal. Istilah kata dalam keluarga, bukan bapa aja yang nak beramal, bukan mak aja, maka semua ahli keluarga libatkan untuk kita melakukan perkara yang sunat. Walaupun sunat ni orang katalah sunat je ustaz, sunat kahwin orang apa tinggal pun orang kisah, bukan masalah begitu. Jangan kita salah tafsir. Istilah kata sunat itu kita buat dapat pahala, tinggal rugi, bukan orang itu apa-apa. Tapi kita ni kadang-kadang, alah sunat aja ustaz, buat dapat pahala, tak buat pun tak ngapa. Bukan begitu. Jadi kita ni rebutlah peluang di bulan Ramadan ini supaya kita ni jadi sifat diri orang yang melakukan amal ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa tuan-tuan? Sebab itu dengan apa yang Nabi syaratkan pada kita tadi, man soma ramadana imanan wahtisaban. Kalau sungguh kita ni melakukan amal ibadah Ramadan dengan penuh keimanan dan keikhlasan, maka Nabi menyebutkan pada kita, ghufira lahu ma taqaddama min zambih, iaitu maka diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Tuan-tuan, Allahu Akbar. Bila mana kita ni tuan-tuan, Allah ampunkan dosa kita ni, segala dosa kita, yang manalah tahu takdirnya Ramadan ni Ramadan yang terakhir untuk kita. Tapi oleh kerana kita diampunkan dari Allah segala dosa-dosanya, Allah, kita kembali kepada Allah dalam keadaan kita ni bersih seperti seumpama bayi yang lahir. Allahu Akbar tuan-tuan. Jadi sebagai untuk kita meneruskan kehidupan kita, kita berada dalam suasana Ramadan yang kedua ini, dan kita niatkan diri kita ini untuk seterusnya untuk meraih kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan dalam perjalanan hidup kita ini dalam kasih dan pandang Allah Subhanahu Wa Taala. Pada sidang pendengar yang dihormati oleh Allah Taala, sekian dulu daripada saya. Saya akhiri dengan kalam yang mulia, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.